Baik, kita pergi ke hukum ataupun kaedah KVK. Apa dia KVK? Tak tahu kan? Okey, K adalah consonant. Consonant. V, vocal. V adalah vocal. Tahu consonant? Tahu. Consonant tu bukan vocal lah. Vocal tu untuk bunyikan A, A, E, I, O, U. Ini adalah vocal. Tapi selain daripada vocal adalah consonant. Huruf apa yang tak ada sini? Huruf B, huruf T, S, Y, W, D, E, Z. Itu semua adalah huruf consonant. Dan vocal ada huruf-huruf ni. Tetapi bila sebut K, B, K, vocal hanya khas pada huruf A sahaja. Huruf lain tak ada masalah. Huruf A sahaja yang awak kena kenal. Bila sebut saja KBK, awak kena ingat vokal apa? A. Vokal A sahaja. Apa yang berlaku pada vokal A? Sebelum tu, Ustaz tunjuk. Consonant, vokal yang bukan vokal A dulu. Ha? Contoh kita aja. Tin. T-I-N. Apa kita buat? T. Apa kita buat? Naik je jadi jawi je lah. Turun dulu. Turun ke bawah. Kemudian? Jawi. Padankan. Ta sama T sama dengan? Ta. Ta. I? Ya. Not. N? Nun. Okey, dan seterusnya kita buat? Ke bawah ni ya. Ta. Ya. Nun. Dan akhir sekali? Sambungkan. Ta boleh sambung ya? Boleh. Ya boleh sambung nun? Boleh. Macam tu? Ah, sebab dah di hujung, tulis macam biasa saja. Tin. Nampak perjalanan dia? S. Pun sama juga, ha? Sifil S. Dapat jawapan. Vokal I. Kalau kita guna vokal vokal U pula. Contoh kita aja Jun, bulan Jun. Contoh J, U, N. U ni adalah vokal, vokal U. Tadi vokal I, sekarang vokal U. Apa kita buat? Kita turunkan dulu. J, U, N. Kemudian? Padankan dengan huruf-huruf jawi. J sama dengan? J. U? Wow. N? Nun. Dan? Turunkan pula ke sini pula. Dari sini, turun ke bawah. Padankan dan turun ke bawah. Tulis pula huruf ke sini. Itu huruf in, wow, nun. Dan last sekali sambungkan. In sambung wow, wow sambung nun. Tak. Tak ke? Salah. Kenapa? Tak boleh? Wow huruf pemutus. Wow huruf pemutus. Huruf yang tak disambung. Okey. Jun, betul? Tanda right betul. Okey. Okey, kita pergi ke perkataan yang ada vokal A. Vokal A, K, V, K. Kita ambil perkataan bas. Apa kita buat? Dekat sini awak kena ingat. Bila vokal A di tengah, awak tak boleh turunkan terus. Sebab apa? Sebab vokal A. Kan Ustaz cakap vokal A lain daripada yang lain. Kalau vokal I, vokal U, vokal O, tak ada masalah. Tapi kalau vokal A, awak tak boleh turunkan. Awak kena potong dulu huruf A ni. Potong sebab K, V, K di sini maksudnya huruf A di tengah tak wujud. Tak ada. Jadi yang awak kena turunkan tinggal huruf V dan S sahaja. Huruf bawah. V dan S sahaja. Kemudian padankan dia. B, S sama dengan Ba dan Si. Turunkan ke bawah. Ba, Si. Si, padan, sambungkan jadi Ba dan Si. Boleh faham? Boleh. Okey, kita cuba contoh lain. Kalau bos, macam mana? Bos. Pas dah tahu. Bos, apa kita buat? Ha? Ayo. Ayo.
turunkan vokal E. Pandai awak. Turunkan ke bawah terus. Yang vokal E sahaja kita buat. Jadi, padankan B sama dengan? Wow. A. O. Wow. S. C. C. Kemudian? Turunkan ke bawah. Huruf semua tu. Ba. Ba. Sin. Sambungkan. Ba. Ba. Sin. Okey, boleh faham? Awak dah jawab apa ni? Dua. Dah dua, dah pandai macam ni. Hebatnya. Baik, kalau kita ambil dua suku kata ras. Contoh, kita eja sebat. Awak tahu sebat? Tak. Sebat ni ambil kayu rotan. Ini sebat. Siapa yang nakal-nakal degil-degil kena sebat nanti. Faham? Bukan sama sebat, kita nak eja dalam jawi sebat. Baik, apa kita buat dulu? Dulu. Asingkan dulu. Asingkan suku kata sebat. Sebab dia ada dua. Bila ada dua, kau kena asingkan dulu. Kalau ada tiga, asingkan tiga. Ah, dua suku kata. Satu, dua, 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 dua. Baik, apa kita buat? Kemudian? Potong E. Sebelum tu, E sini E apa? Purpose. Se. Se kena buang ke tak? Buang. Sebab kita dah belajar tadi. Kemudian? Buang E. E pun potong juga. Jadi yang tinggal S, B, T. Kita buat apa? Huruf ni kita buat apa? Turunkan ke bawah. S, B, T. Kemudian? Padankan ke jawi. S sama dengan? C. Susunan dia menurun. Dan SBT. Turun tulis semula SBT Simbata Simbata. Dan paling sekali sambungkan Sin sambung ba sambung ta. Jadi sebat. Faham tak? Faham. Okey, sifir apa kita panggil? S. Boleh faham? Okey, penonton-penonton pun insya-Allah boleh faham. Sekian, assalamualaikum. Waalaikumsalam.